Negara matahari terbit iaitu Jepun baru-baru ini dikejutkan dengan pemergian tragis bekas Perdana Menteri mereka. Shizu Abe berusia 67 tahun ditembak semasa ucapan kempen partinya pada 8 Julai 2022. Mendiang Shizu Abe yang meninggal dunia di hospital telah berjaya meninggalkan kesan yang luar biasa kepada negaranya semasa penggal pemerintahannya dan selepasnya. Jadi dalam video kali ini kita akan melihat bagaimana Shinzo Abe berjaya membawa jepu bangkit selepas mengalami kemelesetan ekonomi. Perdana Menteri Jepun Fumio Kishida dalam ucapannya mengatakan Shinzo Abe memegang tanggungjawab berat sebagai Perdana Menteri Jepun dan memimpin negara itu ke arah persekitaran domestik dan antarabangsa dalam keadaan sukar dan pada akhirnya membawa kepada kejayaan cemerlang kepada Jepun. Fumio Kishida yang diketahui ramai merupakan rakan kepada Shinzo Abe menambah bahawa dia telah meninggalkan warisan yang tidak ternilai kepada negara Jepun. Shizuo Abe dilahirkan pada tahun 1954 dalam keluarga politik yang terkemuka. Kedua-dua datuk dan bapa saudaranya berkhidmat sebagai Perdana Menteri di Jepun dan bapanya ialah bekas setiausaha agung Parti Liberal Demokratik FDP. Beliau pertama kali dipilih ke Dewan Perwakilan Jepun pada tahun 1993. Ketukuhannya dalam arena politik Jepun diakui apabila berjaya memegang pelbagai jawatan kabinet sebelum beliau dilantik sebagai setiausaha agung LDP pada tahun 2003. Melalui era berikutnya, empat tahun kemudian, beliau dilantik menjadi Presiden Parti LDP dan menjadi Perdana Menteri Jepun. Shinzo Abe telah berkhidmat selama dua tahun berasingan sebagai pemimpin Jepun. Pada penggal pertama tahun 2006 beliau dilantik menjadi Perdana Menteri Jepun buat kali pertama dalam kerjaya politiknya sebelum meletak jawatan pada 2007 kerana kesihatannya apabila mengalami penyakit usus. Bagaimanapun 5 tahun selepas itu beliau membuat kemunculan semula pada tahun 2012 apabila dilantik menjadi Perdana Menteri Jepun kali kedua dan berkhidmat sehingga tahun 2020 penggal kedua beliau menjadi satu sejarah dalam pemerintahan Jepun kerana ianya merupakan penggal terpanjang berturut-turut bagi seorang ketua kerajaan. Shinzo Abe melakukan perubahan besar kepada sistem pertahanan Jepun dengan menambah peruntukan pertahanan apabila pemimpin China dan Korea Utara memperkasakan keteraan negara berkenaan. Beliau mula meningkatkan perbelanjaan pertahanan Jepun dengan meluaskan pakatannya dengan Amerika Syarikat. Pada tahun 2018, beliau mewujudkan Majlis Keselamatan Negara bagi mengukuhkan peranan Perdana Menteri dalam hal ehwal keselamatan. Tindakannya ketika itu dianggap sebagai salah satu penyusunan semula yang bercita-cita tinggi bagi dasar luar dan keselamatan Jepun sejak akhir Perang Dunia Kedua. pada tahun 2014 semasa pembaharuan pertahanan secara besar-besaran beliau telah melonggarkan larangan mengekspor senjata dasar yang ditekan beliau bagi membenarkan ekspor senjata adalah bertujuan menyumbang kepada keamanan global akibat daripada dasar ini Jepun melalui Perdana Menteri Fumio Kishida telah menghantar batuan ketenteraan yang tidak membawa maut ke Ukraine baru-baru ini Semasa Shinzo Abe mula memegang jawatan, Jepun sedang mengalami kegawatan ekonomi. Tindakan beliau ketika itu adalah memulakan semula ekonomi Jepun dengan segera. Pada tahun 2012 pula, selepas beliau dipilih semula, beliau telah mewujudkan rancangan ekonomi baru yang dikenali sebagai Abenomi. Pelan ini meliputi rangsangan monetari besar-besaran, peningkatan perbelanjaan kerajaan dan pembaharuan struktur. Idea ekonomi baru yang diilhamkan beliau telah menyaksikan peningkatan besar bukan sahaja dalam ekonominya tetapi juga dalam keyakinan pengguna dan pelabur luar terhadap negara Jepun. Salah satu pencapaian terbesarnya, Jepun berjaya meyakinkan negara luar apabila memenangi bidaan Sukan Olimpik Tokyo 2020 yang diadakan pada tahun 2021 semasa dunia dilanda wabak COVID-19. Kesimpulannya, watak Shinzo Abe dalam arena politik dan ekonomi Jepun menjadi satu fenomena kerana di bawah pemerintahannya, Jepun banyak mencapai kejayaan dan menjadi sebuah negara yang begitu dihormati oleh negara-negara lain termasuk Malaysia. Sekian, terima kasih.